Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada semua yang menonton video tugasan kumpulan Psikologi Eksperimen SKPX 2043. Terima kasih diucapkan kepada Encik Akif bin Basri atas peluang yang diberikan kepada kami untuk menyiapkan tugasan pada kali ini. Sebelum itu, izinkan saya memperkenalkan dahulu ahli kumpulan saya, iaitu yang terdiri daripada Muhammad Nabil bin Mansur, saya sendiri Muhammad Syarif bin Mak Daud, Muhammad Hidayat bin Muhammad Khir, Perwita anak Puan Krishnan, dan terakhir sekali Nadiah binti Jamal. So pada kali ini kami mendapat tajuk yang diberi nama Persetujuan Termaklum, di mana ianya berada di bawah Ethic in Psychological Research. Baik, persetujuan termaklum. Apakah yang dimaksudkan dengan persetujuan termaklum? Persetujuan termaklum adalah memastikan bahawa pesakit, klien dan peserta yang penyelidikan yang mengetahui semua potensi risiko dan kos yang terlibat dalam rawatan atau prosedur. Peserta kajian perlu tahu info dan risiko bahaya berkenaan kajian yang melibatkan mereka. Dalam memastikan sesuatu persetujuan termaklum itu mempunyai kesahan, peserta kajian mestilah mempunyai kemampuan membuat keputusan serta matang dalam pelbagai hal. Yang terakhir sekali, persetujuan termaklum mestilah diberikan secara sukarela tanpa penipuan dan keterpaksaan. Elemen penting dalam persetujuan termaklum. Menurut American Psychological Association, penyelidik mesti mengikut beberapa tata cara yang telah ditetapkan untuk mendapatkan persetujuan termaklum daripada peserta kajian. Memberitahu, yang pertama adalah memberitahu peserta kajian tujuan dan objektif kajian, jangka masa kajian dan prosedur yang perlu digunakan. Yang kedua, peserta kajian perlu diberitahu di mana mereka berhak untuk menolak kerjasama dalam kajian. Yang ketiga, peserta sebelum itu perlu diberi amaran sebarang risiko kemungkinan yang akan berlaku semasa eksperimen. Yang keempat, peserta mestilah diberitahu tentang faedah kajian jika mereka menyertainya. Yang kelima, sebarang kerahsiaan peserta tidak boleh didedahkan. Yang keenam, sebarang insentif haruslah dikenalpasti dengan jelas. Yang terakhir sekali, peserta mesti diberitahu siapa yang perlu mereka rujuk jika mempunyai sebarang pertanyaan berkenaan kajian. Baik, kita tengok kaedah mendapatkan persetujuan termaklum. Pengkaji boleh mendapatkan persetujuan termaklum melalui dua cara, iaitu verbal dan juga dokumentasi. Dalam beberapa keadaan, pengkaji menggunakan borang yang disediakan sebelumnya yang menggariskan semua maklumat yang diperlukan dan membolehkan peserta menandatangani dan membuat tarikh yang untuk mengesahkan bahawa mereka telah membaca dan memahami maklumat tersebut. Okey, klasifikasi tujuan persetujuan termaklum dia terbahagi kepada beberapa bahagian, iaitu persetujuan diri sendiri, yang mana persetujuan yang diberi dalam penglibatan kajian oleh golongan dewasa yang berumur 18 tahun dan ke atas, serta harus bersikap waras. Yang kedua, persetujuan ibu bapa atau penjaga. Persetujuan yang diberikan oleh ibu bapa atau penjaga yang sah apabila subjek kajian merupakan kanak-kanak yang berumur 18 tahun dan ke bawah. Yang ketiga, persetujuan secara verbal. Persetujuan secara verbal merangkumi setiap elemen seperti persetujuan dokumentasi, dokumen subjek kajian bersetuju secara verbal penglibatan diri dalam kajian. Yang keempat, persetujuan secara singkatan, singkatan yang digunakan dalam pengambilan persetujuan oleh subjek kajian yang kurang atau tidak faham bahasa, misalnya dalam kalangan warga asing, di mana bahasa singkatan diterjemahkan supaya mereka lebih faham dan persetujuan diambil. Okey, di sini terdapat beberapa komponen persetujuan termaklum. Okey, yang pertama, penyertaan sukarela dan bukan paksaan. Yang kedua, tujuan penyelidikan diberitahu, risiko dan ketidakselesaan yang mungkin akan berlaku. Seterusnya, prosedur penyelidikan, manfaat penyelidikan untuk individu dan negara, jangka masa yang diambil, maklumat tentang pengkaji dan siapa yang boleh dihubungi. Akhir sekali, hak subjek kajian dijelaskan. Cabaran dalam persetujuan termaklum. Ada beberapa cabaran di sini yang kita boleh tengok. Yang pertama, ketidakfahaman bahasa. Pengkaji tidak pasti akan kefahaman mereka yang tidak faham bahasa serta susah untuk menginterpretasi fahaman mereka. Salah faham mungkin berlaku antara subjek kajian dan pengkaji. Yang kedua, kepercayaan agama. Kadang-kadang kepercayaan agama mungkin bertentangan dengan metodologi eksperimen, kepercayaan agama atau peraturan tingkah laku yang ditetapkan oleh agama peserta. Yang ketiga, harapan palsu. Sebilangan pesakit atau responden
ataupun yang orang yang dikaji takut diperlakukan sebagai model eksperimen untuk kajian sementara, yang yang lain enggan mengambil bahagian kerana bukti sejarah penipuan sebelum ini dan salah laku yang pernah diketahui oleh mereka. Yang keempat, persepsi pesakit. Pesakit. Terutamanya dalam kajian eksperimen, subjek amat takut akan kajian yang hendak dilakukan atas mereka oleh sebab persepsi diri masing-masing serta sesuatu rawatan atau kajian serta takut kesan sampingan yang akan berlaku. Yang terakhir sekali adalah kanak-kanak. Dalam isu ini, berapa yang yang memberikan persetujuan, namun kanak-kanak berhak untuk tidak mendengar perlu, maka saya, kanak-kanak berhak mendengar akan penjelasan tentang apa yang akan dilakukan terhadapnya. Konflik akan berlaku apabila ibu bapa bersetuju manakala kanak-kanak tersebut enggan memberi persetujuan atau kerjasama. Berikut adalah contoh borang persetujuan termaklum. Okey. Okey, seperti yang dilihat. Itu sahaja pembentangan daripada kumpulan kami. Sekian. Terima kasih. Assalamualaikum.